Hai, Assalamualaikum. Anda sedang menonton cerita sihat Isa dan minggu ini kami akan kongsikan kepada anda mengenai autisme sempena bulan memperingati autisme sepanjang April ini. Mungkin ramai yang tidak peka mengenai ciri-ciri kanak-kanak autisme ini. Antaranya ialah kurang memberi perhatian dan juga tumpuan ataupun lebih tepat ataupun lebih biasa kita lihat adalah tantrum yang sukar dikawal. Dan selain itu, kita juga ada kongsikan mengenai cerita personality dari Profesor Madya Dr. Hasnah Zoran yang cukup dikenali dalam bidang autisme ini. Semuanya ini kami bawakan kepada anda dalam cerita sihat Isa untuk hidup yang lebih berkualiti. Apa cerita anda? Early intervention tu ialah kita bagi intervensi untuk kanak-kanak supaya kita dapat kurangkan ciri-ciri autisme dia dan juga dapat adapt dengan environment di sekelilingnya. Seperti yang kami lakukan dekat permata kurnia ni, kami akan beri intervensi daripada tingkah laku. Contohnya, dia ada tingkah laku menggigit. Jadi kita akan gunakan kad visual dan lihat satu persatu setiap kanak-kanak ni punya masalah tu dan kita akan bantu kanak-kanak tu untuk dapat bertingkah laku dengan baik. Kita akan gunakan kad visual, kita gunakan kad bergambar dan juga guru-guru akan bantu dengan menunjukkan cara yang betul. Autism dengan tantrum ni sebenarnya kanak-kanak autisme ni dia lebih mudah untuk detect sesuatu sebab dia ada masalah sensori. Maksudnya dia tak macam orang biasa. Contohnya kita ada aircon, kipas semua kan. Tapi deria dia lebih cepat tangkap, iaitu dia boleh dengar bunyi aircon. Sebab itulah dia rasa tak selesa, so dia akan tantrum. Dan juga setengah kanak-kanak ni dia tak tahu macam mana nak meluahkan apa yang dia nak. Jadinya dengan tantrum dia berharap yang orang lain tahu apa yang dia nak. Mengawal tantrum ni, yang pertama ialah untuk ignore kanak-kanak tu. Jika tantrum ini, setengah ibu bapa dia akan anak tantrum, so dia akan bagi anak-anak tu apa yang anak tu nak. Sebenarnya tu ada secara yang salah lah. Secara yang betul ialah kita ignore tantrum dia. Jika dah ignore dan tantrum tu masih berlarutan, barulah kita tanya anak tu dia nak apa. Tapi setengah kanak-kanak autism tak dapat nak bagi tahu apa yang dia nak. So kita gunakan taktik alih perhatian, iaitu kita tarik perhatian dia dengan perkara yang dia suka. Contohnya kalau dia suka kereta, jom kita main kereta, tak apa kita cakap kat dia, cuba tengok tu ada kereta. So dia akan lupakan tantrum dia yang tadi dan pergi ke benda yang dia suka tu. So ibu bapa kena kenal pastilah apa yang anak-anak dia suka tu. Sebenarnya kanak-kanak normal pun mengalami tantrum kan. Cuma kanak-kanak autisme ni tantrum dia lebih sedikit. So kepada masyarakat di luar sana supaya lebih terbuka, dan jika kanak-kanak tu tantrum tak perlulah nak lihat ataupun melayan kanak-kanak tu ataupun kita nak cakap apalah mak ayah dia ni kan. Semua saya minta masyarakat untuk lebih terbuka. Before we had the diagnosis, we already knew all along that for sure it was autism. It couldn't be something else. Because we could see the major signs were there. So when we got the diagnosis, we were more calm because we were expecting it. Memang nak tunggu tu je. Because that's the first step lah. The first step done, so you go to next step. Next step is to go to, you can go to therapy semua tu. So we did that lah. So at home, I think because we didn't know how to handle it at home, so we started attending
talks. Permata kurnia ni ada buat talk macam what is autism, dia buat seminar. So to give parents or teachers, insight on autism. So it makes you prepared in handling it well lah. So far, no one has asked me before kenapa, but there are tests lah. Dia orang kan tengok, dia akan tengok lah. Itu biasalah. I accept the test, tapi kalau orang start bercakap tu, dia tak tanya. So I think now I'm waiting for someone to tanya, but so far tak ada orang tanya lagi. I think they tend to look and judge first, and then make assumption first. And then maybe kat rumah baru kenapa budak tu, maybe like that lah. I think they should offer help. I understand the staring because I would stare tu like kenapa, what happened, but instead of keep it in your kepala, like kenapa, why don't you just ask like what happened, is there something I can do, things like that would help a lot, I think, in terms of acceptance. Saya anak 3 orang, yang ada autismnya 2 orang, yang nombor 1 dengan nombor 3. So yang nombor 1 tu kita tahu dia ada autism masa dia umur 3 tahun. Masa tu tahun 1998, lama dah kan. Jadi bayangkanlah masa tahun 1990-an tu, kurang-kurangnya sekarang ni kalau kita sebut autism orang pernah dengar, walaupun dia tak faham, dia pernah dengar. Tapi tahun 1990-an dulu, kataan autism tu pun dia orang tak pernah dengar. So bila kita kata, oh anak saya ada autism, oti apa. Dan pada masa tu memang tak banyak services lah, tak ada perkhidmatan. Dan anak saya yang sulung tu pula autism dia teruk. Jadi keadaan dia tu bila kita tengok tu memang kita wasing lah. Dengan sangat hyper dia, dengan tak boleh duduk diam langsung. Memang kita 24 jam kena pandang dia je. Kalau tidak, ada sajalah benda yang dia buat kan. So memang tak boleh nak dibiarkan. Jadi saya join Persatuan Sokongan Keluarga pada masa tu, Parents Resource for Autism, PR4A. Dan Persatuan Sokongan Keluarga ni, apa yang kita buat adalah kita kumpulkan duit sama-sama dan kita bawa pakar autism dari Amerika Syarikat. Jadi untuk berjumpa, bawa anak saya berjumpa dengan pakar autism dari Amerika Syarikat ni, untuk 3 jam saja kita kena bayar tiket kapal terbang dia daripada Amerika, kita kena bayar hotel dia, kita kena bayar dia punya hourly charges. So sangat-sangat mahal lah. 3 jam tu dalam 45,000, dan 3 jam tak banyak yang kita boleh belajar kan. Kalau personally tu dari segi keuangan lah, sebab semasa anak kecil tu cuti separuh gaji, cuti tambah gaji, suami pula tanpa gaji. Pada masa tu hujung tahun 90-an, 45 minit speech therapy masa tu RM85. You kena buat tiap-tiap minggu. Kemudian occupational therapy. Suami saya kata bukan duit keluar macam air, tapi air keluar macam duit. Memang you spend so much money on therapy, and then your income tu banyak dah terhad kan. Double income jadi single income. Lepas tu bila pergi belajar luar negara, saya ambil loan, saya tak ada gaji. Rasakan kita tak ada choice. Sebagai ibu bapa, kita tak ada pilihan. Kita perlu lakukan yang terbaik untuk anak kita. Dan saya bersyukurlah bidang autisme, bidang pendidikan khas ni, minat saya ada. Memang saya buat untuk tolong anak saya, untuk anak saya sebenarnya, tetapi dia punya impact tu boleh tolong anak-anak orang lain juga kan. Dan saya rasa saya tak boleh bekerja untuk anak-anak saya saja. Saya kena bekerja untuk semua anak-anak yang ada autism di Malaysia. Sebab jika masyarakat di Malaysia faham tentang autism,
collectively semua anak-anak di autism akan mendapat manfaatnya lah, bukan anak saya saja. Alhamdulillah, saya rasa ibu bapa dan guru-guru dari tahun 80-an, 90-an, macam 80-an tu dulu mula dengan NASOM, National Autism Society of Malaysia, dan ibu bapa yang lain tak berhenti-henti berusaha untuk meningkatkan kesedaran masyarakat kita. Dan Alhamdulillah, saya rasa sekarang ni finally dengan tertubuhnya permata kurnia itu adalah satu signal bahawa kerajaan faham. Jadi cabaran tu masih besar lagi, sebab saya rasa kita kena tingkatkan kualiti pendidikan khas kita. Saya rasa macam saya bagi tahu diri sendiri, this is a lifelong struggle, dan kita tak boleh give up. Kita dah sedar ini adalah satu cabaran yang besar dan kita just face saja. Disability is not always obvious. It can be different in behavior that is sometimes visible. Your response is always visible. If you see sign of autism in your child, seek help and give them a chance for a better life.